Lafsing sing lagi kan? Lafsing, lafsing. Walau kau tak sandar, kau tolong saya kerja itu. Kau lafsing macam kau hulmi na wasta sing. Afghan yam daga khar mata London de dada khaur dak bazar mata London de shoeb jana ta padi duniya jana de mingrahar kabul mazar mata Come on!